Alright guys, so kita dah sampai ke penghujung vlog series 30 hari. So vlog series ni, sekejap, rambut macam messy sikit. Untuk begini lah. Okay guys, so vlog series ni adalah di mana saya just share dengan korang apakah benda yang saya buat daily selama 30 hari. Dari segi training ke, dari segi pemakanan fleksibel. Saya tunjuk korang dalam 30 hari ni apa benda yang saya buat dan still boleh attain body transformation. Macam yang korang tengok video gambar yang kat sini versus gambar yang dekat sini, ni adalah perbezaan yang boleh berlaku dalam 30 hari. Iaitu apa yang berlaku sekarang adalah body recomposition. So body recomposition ni apa? Basically berat saya tak lari, berat saya still maintain, tapi badan saya berubah, bentuk badan saya berubah. Iaitu dengan tukar approach, pertama korang kena faham ni, saya ringkaskan sajalah 30 hari punya apa yang saya buat. Yang pertama kena ringkaskan, kena faham cara, kena faham korang punya range keperluan kalori harian. So kalau tak faham lagi keperluan kalori harian, korang kena tengok video saya sebelum ni. Okay, video saya sebelum ni tentang keperluan kalori harian. So korang tak semestinya nak kena ikut macam betul-betul 5 kalori, tak boleh kena spesifik. Tak perlu macam tu. So korang boleh, macam saya sendiri, saya daily requirement kalori saya adalah dalam range 2500 ke 2700. So sebab tu saya fleksibel, dan makan tu saya dah congak, dah tahu berapa kalori. So mungkin yang baru start, korang yang baru je nak faham bab kalori ni, mungkin yang minggu pertama tu korang kena biasakan dulu lah, tengok ni kalori berapa, ni kalori berapa, ni protein berapa. So daripada situ nanti lama-lama korang dah boleh sendiri agak-agak berapa keperluan kalori korang. So badan saya ni still, saya akan still continue lah dengan flexible diet ni sepanjang tahun, dan kita akan tengok daripada progress daripada bulan ke bulan macam mana. Sekarang badan saya still masih berubah, dan 30 hari ni saya tak buat cardio. So tu satu slack saya yang tak buat lah. Dan saya memang dah janji nak buat cardio hujung minggu ni, tapi still saya still tak boleh commit dengan minggu ni punya cardio sebab saya punya jadual agak packed, dan treadmill kat rumah pun problem sikit. Lepas tu nak pergi park, saya punya time selalu free petang je, dan petang sekarang musim masih hujan kan. So tapi bukan alasan, tapi saya akan start cardio lepas ni. Dan saya punya calories masih dalam range yang sama. Saya tak nak badan besar-besar, kalau saya tak minat badan besar-besar gerabak. Mungkin ada korang kat sini yang minat gila-gila nak ambil approach bulking, boleh. Cuma bulking ni dia agak tricky, terutama kepada newbie, sebab korang cenderung senang untuk jadi telajak dan gemuk. Okay, so kalau korang nak bulking, korang boleh tengok video Jari. Okay, Jari punya channel, dia bagus. Dia punya bulking, tapi bulking yang kena hard work lah. So untuk orang yang mungkin ada, tak ada masa banyak sangat untuk strict macam tu, mungkin tak sesuai. So korang boleh ambil approach saya, iaitu flexible dan buat body recomposition kalau badan korang dah still okay. Kalau korang still kurus, dan lebih baik bagi saya lah, sedangkan saya lebih baik korang slowly naik muscle, tapi badan korang akan cantik gradually daripada korang naik mendadak. Lepas tu nak kena cut, korang tak tahu nak cut, lost muscle dan sebagainya. So lebih baik kalau bagi saya, just be flexible. Yang paling penting, protein keperluan harian korang cukup. Dan kita akan buat series baru. Okay, saya just nak tanya pendapat korang, sama ada korang suka saya buat style vlog macam ni, ataupun korang bagi tahulah apa yang korang minat next topic, just comment kat bawah. Dan saya akan try lah buat challenge video ke. Korang nak tengok saya video sehari makan fast food only, cara nak diet makan fast food sehari, contohlah, contoh kan. So kalau korang minat, kalau korang rasa video 30 hari vlog ni membantu bagi korang sedikit input, korang belanja like, dan saya doakan korang semua murah rezeki. Jumpa korang dalam next video.